Seramai 13 Exko Kerajaan Negeri menerima watikah pelantikan sebagai Ahli Majlis Penjaja dan Peniaga Kecil Kebangsaan M3PK sekaligus merangkap pengerusi Majlis Perundingan Penjaja dan Peniaga Kecil Negeri M3PN. Watikah pelantikan disampaikan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Dato' Saifuddin Nasution Ismail. Pelantikan berdasarkan jawatan yang dipegang mereka dalam kerajaan negeri mengikut portfolio penjaja dan peniaga kecil. Antara aspek yang diberikan penekanan termasuklah menyalurkan input dalam merancang dasar kementerian, peningkatan kualiti produk perusahaan kecil dan sederhana PKS, masyarakat tanpa tunai dan persediaan menghadapi revolusi perindustrian keempat. Rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat, Exco Kerajaan Negeri yang diberi portfolio usahawan ini, saya percaya sedang dan telah merangka strategi bersesuaian dengan kawasan atau negeri kita. Hanya ahli-ahli yang berhormat Exco yang faham tentang keperluan dan juga corak jenis perniagaan yang berkaitan dengan kawasan atau negeri kita. Baru-baru ini waktu saya sempat berbual dengan yang amat berhormat Perdana Menteri, yang saya faham dianya sangat passionate dengan penjaja kecil ini. Majlis watikah pelantikan berlangsung di Parlimen. Kesemua 13 Exko Negeri hadir dalam majlis tersebut.